You have box, you have. Hai, Assalamualaikum geng. So, kali ni cikgu nak bawa pergi jauh sikit. Kita terbang sikit. Pergi mana tu? Okay, kita pergi ke Madinah. Okay, bukan Madinah sana. So, kita memang tak boleh merentas kan. So, tapi kita akan pergi ke Madinah Mart. Okay, kat sini ada barang-barang Arab yang best. So, cantik. Okay, tu kedai dia, kita dah sampai. Dia memang ada barang-barang Arab lah. So kalau bagi yang pernah pergi ke umrah, masuk je dalam tu memang seriously rasa macam dah sampai sana. So ada macam apricot, ada kurma yang basah tu pun ada. Kat sini harga berpatutan lah. Okay, so ini cikgu kat area Mangi Kajang. Kus sini memang banyak lah kedai-kedai Arab. Tapi kat kedai sini, dari sini orang biasa panggil kampung Arab. Memang harga dia, kalau katakanlah kurma dalam kotak yang panjang tu kan, kurma Tunisia ke apa tu, tempat lain harga dalam 11-12, sini dapat RM9 lah, insyaAllah, selagi harga tak naik. So cikgu nak cari apa dalam tu, jom kita tengok. This one, Try. Sweet, very sweet. One box very cheap. 1 kg. One box, huh? 45. 45. 1 kg? 18. Yeah. 1 kg, 18. One box. This Box, last box. Oh, okay, I give you in store fresh. Oh. ايوه جلك كم اشتري وفي كنا هناك Kau dah beku ah. Ice. يعني Bos apa? Good. Salamat. Oh, RM5. Patut saja.
Terima kasih kerana menonton. Tinggalkan cadangan anda pada ruangan komen, like, subscribe dan share.